Seterusnya, kejayaan Barisan Nasional BN merampas semula Parlimen Teluk Intan pada pilihan kecil itu tidak boleh dipandang remeh. Menurut beliau, bagi meraih majoriti yang diperolehi sekarang, BN perlu memenangi semula hati lebih 7,000 pengundi yang menyokong DAP sebelum ini. Jadi untuk kita nak mendapat majoriti yang tinggi pun amat sukar kerana kita kena patahkan 7,000 undi yang telah dimenangi oleh pihak lawan. Jadi kali ini walaupun kita menang 238 undi, yang 7,000 itu kalau kita campur barangkali lebih daripada 7,000 undi yang kita telah mencapai apa ni majoriti yang sebenar. Kalau kita ikut daraban mengikut cara apa ni pilihan raya lah. Katanya kejayaan ini tidak mungkin dicapai tanpa kerjasama mantap daripada seluruh parti komponen dalam jentera BN. Tengku Anan berkata selepas ini BN akan berusaha menunaikan segala janji bagi memastikan sokongan pengundi berterusan sehingga pilihan raya umum ke-14 nanti.